Jalan Raya Timur Barat atau lebih dikenali sebagai Lebuh Raya Timur Barat merupakan jalan raya yang menghubungkan Jeli Kelantan di sebelah timur dan Gerik Perak di sebelah barat. Dengan panjang 115km, jalan raya ini memendekkan jarak di antara pantai timur dan juga pantai barat semenanjung. Jalan ini dibina di tengah kecamukan perang dingin apabila pemberontak Parti Komunis Malaya atau PKM bersembunyi di dalam hutan dan melancarkan serangan hendap ke atas pasukan keselamatan. Muka bumi yang bergunung ganang, kerapnya tanah runtuh dan banjir dan serangan hendap oleh pemberontak komunis menyebabkan Jalan Raya Timur Barat siap selepas 12 tahun pembinaan. Dalam video ini juga, terdapat satu lagi jalan yang dibina untuk memenangi peperangan ini selain Jalan Raya yang kelihatan di atas muka bumi. Mari kita menyelusuri laluan di tengah pergunungan ini sambil uh, men menjejaki kisah bagaimana lebuh raya timur barat dibina dari Greek di hala ini menuju ke Jeli Kelantan di sana. Inilah kisah Jalan Raya Timur Barat. Pantai Barat dan Pantai Timur Semenanjung terbahagi oleh banjaran titiwangsa yang megah berdiri di tengah-tengah. Panjaran ini menghalang pembinaan jalan raya atau landasan kereta api yang menghubungkan kedua-dua belah pantai kerana tanahnya yang lembut, bentuk muka bumi yang bergunung-ganang dan kos pembinaan yang tinggi. Berdasarkan peta yang diterbitkan pada tahun 1942 sewaktu penjajahan Jepun terdapat denai-denai hutan yang menghubungkan Kelantan dan Perak. Seperti contoh ada denai dari Gua Musang ke Sungai Siput dan dari Bertam ke Temenggor. Apa yang menjadikan jalan raya timur barat begitu mencabar adalah projek tersebut perlu dibina tanpa denai-denai hutan seperti yang mana wujud di sebelah selatan negeri Kelantan dan tengah Perak. Kena mula daripada kosong. Jalan Raya Timur Barat diwartakan sebagai sebahagian daripada Laluan Persekutuan Nombor 4 iaitu laluan persekutuan yang menghubungkan Pasir Putih, Kelantan dan Batuwerth, Pulau Pinang. Jajaran Greek Kulim dibina kemudiannya dan siap pada tahun 2004 di mana jalan ini bertemu dengan Lebuh Raya Batuwerth Kulim atau BKE di Lunas Kedah. Dalam video ini fokus tertumpu kepada jajaran Jeli Greek kerana laluan ini adalah bahagian yang terpenting dalam Jalan Raya Timur Barat. Projek ini dilancarkan secara rasminya di Tersat, Ulu Terengganu Terengganu. Dan uh. eh eh kejap-kejap eh, kejap. Kenapa majlis perasmian dibuat di Terengganu sedangkan jalannya dibina di sebelah utara antara Kelantan dan juga Perak? Jalan Raya Timur Barat yang asal menghubungkan tersat di hulu Terengganu-Terengganu ke Sungai Siput di Perak menggunakan denai-denai hutan yang sedia ada yang digunakan oleh orang asli jauh di dalam hutan. Saya ada bercakap mengenai Lebuh Raya Timur Barat yang asal yang dihidupkan semula sebagai projek Lebuh Raya Timur Barat yang kedua di dalam video sebelum ini. Pautan uh, untuk video ini akan muncul secara... Uh Jalan tersebut cukup lebar sehingga kan di dalam penyata parlimen ataupun parliamentary handset pada Mei 1964. Projek tersebut digelar sebagai jalan besar dari timur ke barat. Jikalau ada masa lapang, bolehlah baca penyata-penyata parlimen ataupun parliamentary handset yang boleh didapati secara percuma, secara terbuka, sesiapa sahaja boleh tengok dan pada bila-bila masa. Manalah tahu boleh uh, baca detik-detik yang bersejarah uh, seperti contoh apa yang berlaku pada 7 Ogos 2018. Apabila ada seorang ahli Parlimen dari Sabah di dalam Dewan Rakyat dengan lantang yang menjerit F**k you Kemudian projek tersebut dianjakkan ke utara sebagai perhubung strategik Di antara negeri Kelantan dan Perak Hubungan merentas hutan ini bertujuan untuk mempercepat pergerakan tentera Ke kawasan hitam dan melumpuhkan komunikasi pemberontak uh, PKM Komunis Jalan Raya Timur Barat telah dilancarkan semula oleh Perdana Menteri Tunku Abdul Rahman pada tahun 1967 dan jajaran yang baru ini menghubungkan Kelantan dan Perak mengurangkan jarak antara pelabuhan Pulau Pinang di Butterworth dan Kota Baru daripada 950km kepada 325km. Bagaimanapun pembinaan Jalan Raya Timur Barat menghadapi dugaan yang begitu mencabar sebelum cangkul menghentak tanah lagi. Pada tahun-tahun awal pemberontakan PKM pasca darurat iaitu uh, selepas 1960 daerah Hulu Perak di utara Perak telah dikategorikan sebagai kawasan hitam Kawasan hitam ialah kawasan biasanya daerah di mana terdapat aktiviti pemberontakan komunis yang aktif di kawasan tersebut menyebabkan kegusaran di kalangan penduduk tempatan Partai Komunis Malaya bersembunyi di dalam hutan bagi mengelak dikesan oleh pihak berkuasa termasuk di daerah Hulu Perak di mana satu masa dahulu pengangkutan dan perhubungan adalah begitu sukar. Dengan mengambil kesempatan ke atas uh, negara berjiran di sebelah utara iaitu Thailand yang kebetulan menyusun percaturan diplomatik di antara negara-negara barat dan juga negara-negara komunis untuk melindungi kemerdekaan Thailand. PKM berlindung di selatan Thailand mengetahui akan pihak berkuasa Thai kurang mengambil tindakan kerana Thailand juga menghadapi pemberontakan komunisnya sendiri berdekatan dengan sempadan Laos dan sempadan Kemboja. Tahun-tahun awal pembinaan Jalan Raya Timur Barat meragut nyawa dan juga uh, kemajuan pembinaan adalah begitu perlahan disebabkan serangan-serangan dan sabotaj yang berulang-ulang. Pada 21 Mei 1974, sekumpulan pemberontak komunis telah memusnahkan 63 buah jentera berat. Pada 27 Ogos 1974, di lokasi yang sama, satu lagi serangan mengorbankan tiga pekerja Jabatan Kerja Raya JKR dan memusnahkan lebih banyak jentera berat. Oleh itu, para pekerja Uh, tinggal di dalam kem-kem uh, tentera sama ada Jeli di sebelah timur ataupun Kuala Rui di sebelah barat dan juga kem-kem yang lebih kecil menempatkan pekerja yang berada semakin jauh daripada kem utama. Tanpa kehadiran tentera, uh, anggota keselamatan pembinaan Lebuh Raya Timur Barat adalah hampir mustahil jika lalu tidak pun mustahil langsung untuk dibina Itulah sebabnya terdapat dua kem tentera yang terletak di kedua-dua hujung jalan raya ini iaitu kem Batu Melintang di Jeli dan kem Kuala Rui di Bersia berhampiran dengan Gerik Selain itu pernah ada pos kawalan keselamatan diletakkan uh, di setiap kilometer di sepanjang jalan raya dan hanya 2 buah saja yang masih digunakan pada hari ini. Pada tahun 1971 program keselamatan dan pembangunan atau lebih dikenali sebagai Kesban telah digubal sebagai dasar memerangi komunis di Malaysia. Dasar keseban tertumpu kepada penyertaan rakyat di dalam politik iaitu bermaksud penyertaan rakyat ke dalam pembentukan dasar-dasar kerajaan, pembangunan ekonomi dan sosial, memperbaiki hubungan di antara orang awam dan juga kerajaan dan sudah tentu senjata dan jendera perang yang canggih-canggih. Membina jalan berentas gunung boleh memenuhi pelbagai objektif keseban, mengukuhkan kedudukan ketenteraan, meningkatkan komunikasi antara kedua-dua belah pantai uh, dan menggalakkan pertumbuhan ekonomi. Okey, uh, mari cerita pasal jalan raya pula. Jalan Raya Timur Barat digelar sebagai Lebuh Raya sebab tu orang panggil Lebuh Raya Timur Barat kerana keluasannya yang lebih lebar daripada jalan yang biasa dibina pada waktu tersebut. Jalan Raya ni dibina dengan spesifikasi Super 2 yang biasa ditemui di Eropah dan Australia di mana jalan lebar diperlukan tetapi wang dan juga lalu lintas tidak mencukupi untuk membina jalan empat lorong. Jalan ini lebih lebar daripada kebanyakan jalan yang dibina pada akhir 1970-an dan 80-an kerana aa, supaya kenderaan tentera yang besar-besar belaka boleh menggunakan jalan ini dengan lancar tanpa bergeser dengan kereta sebelah. Sebagai contoh lori-lori, armored personnel vehicle ataupun APC, infantry fighting vehicle ataupun IFV dan juga kereta kebal. Pemandu yang menggunakan jalan ini akan menyedari akan jambatan Tasik Temenggung agak sempit kerana tak, tak ada lorong kecemasan di sebelah tepi yang biasa ditemui di jambatan-jambatan yang baru. Sebabnya adalah lebuh raya Timur Barat dibina sebelum arahan teknik jalan dikeluarkan oleh Jabatan Kerja Raya JKR pada tahun 1987. Jalan ini dibina oleh JKR atas beberapa faktor seperti contoh kos pembinaan yang tinggi dan risiko keselamatan menghalang pemenyertaan kontraktor swasta. Bajet yang begitu hemat kerana perlu berhati-hati dalam perbelanjaan dan juga faktor keselamatan. Disebabkan oleh muka bumi yang bergunung ganang cabaran logistik dan serangan daripada pemberontak Parti Komunis Malaya, kos pembinaan melambung daripada RM85 juta ringgit kepada 395.2 juta ringgit. Selepas 12 tahun pembinaan akhirnya jalan raya timur barat siap pada tahun 1982 dan orang ramai hanya dibenarkan untuk menggunakan jalan ini di, di, di dalam konvoi beramai ramai diiringi oleh tentera. Selain daripada itu, mana-mana orang yang ingin menggunakan Jalan Raya Timur Barat pada waktu tersebut perlu memohon permit keselamatan sebelum dibenarkan menyertai konvoi tentera. Pada waktu tersebut, jalan dibuka dari pukul 6 pagi hingga 7 petang setiap hari dan ditutup kepada semua lalu lintas pada waktu malam. Setahun kemudian, aa, keperluan permit keselamatan telah dimangsuhkan pada tahun 1983 tetapi orang ramai masih lagi ber perlu bergerak di dalam konvoi pada waktu siang. Kebanyakan video YouTube akan meletakkan khatimah kisah Jalan Raya Timur Barat apabila pembinaan Jalan Raya selesai pada tahun 1982. Pasukan keselamatan kita telah pun menang, PKM sudah pun kalah dan keamanan kembali tercapai. Aa, tidak di sini sebab kita perlu ingat. Untuk memenangi sesebuah pertempuran, hard power, kekerasan, senjata saja tidak mencukupi. Hard power bermaksud kekuatan fizikal ketenteraan seperti jumlah tentera, kecanggihan senjata api, bekalan peluru yang ada simpan di gudang, roket dan juga kereta kebal. Pada tahun 1970-an, MK Syarikat yang dianggap sebagai kuasa besar dunia telah perlahan-lahan berundur dari Vietnam melawan tentera-tentera semut yang dilengkapi dengan senjata-senjata yang buruk dan kelengkapan perang yang usang. Perlu ingat Amerika Syarikat mempunyai begitu banyak peralatan senjata perang yang tidak dimiliki oleh Vietnam Utara. Seperti contoh pesawat tentera yang canggih, jet pejuang yang laju, kapal pengangkut pesawat iaitu kapal besar mengangkut para pesawat dan senjata tentu sejanta nuklear. Oleh itu untuk menewaskan Parti Komunis Malaya secara total perlunya pendekatan diplomatik untuk memutuskan sokongan daripada pihak luar kepada PKM dan mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai sebuah negara yang berdaulat yang diiktiraf di seluruh dunia di dalam pasport Malaysia yang lama yang dikeluarkan pada tahun 1967 senarai negara-negara yang tidak dibenarkan pergi oleh Kementerian Dalam Negeri pada waktu tersebut ialah negara-negara komunis jikalau anda perasan larangan perjalanan pasport ke Israel yang dikuatkuasakan pada tahun 1969 telah ditambah secara ad hoc uh, letak cop je Malaysia telah memulakan langkah hubungan diplomatik dengan negara-negara komunis atas dasar prinsip berkecuali. Berkecuali bermaksud uh, sebuah prinsip di mana sebuah negara tidak perlu berpihak pada mana-mana kuasa besar terutamanya pada Perang Dingin. Zaman Perang Dingin di mana adanya Amerika Syarikat dan juga Kesatuan Soviet. Dalam erti kata mudah negara ini negara berdaulat. Kami boleh berkawan dengan sesiapa pun dengan semua orang tetapi kami tidak akan tunduk pada sesiapa pun. Malaysia memulakan hubungan diplomatik dengan negara-negara komunis bermula dengan Kesatuan Republik Soviet dan Sosialis ataupun USSR dan Yugoslavia diikuti dengan pengiktirafan negara-negara di sebalik tirai besi seperti Bulgaria, Romania dan juga Hungary. Selepas Malaysia selepas Malaysia menyertai pergerakan negara-negara berkecuali ataupun NAM pada tahun 1970, lebih banyak persahabatan dengan negara-negara komunis terjalin seperti Poland Mongolia, Czechoslovakia iaitu hari ini dikenali sebagai Republik Czech, Vietnam Utara yang kemudian menjadi Vietnam bersatu pada hari ini, Cuba dan Albania Malaysia mengiktiraf Korea Utara pada 30 Jun 1973. Malah di antara tahun 2009 sehingga 2017, pemegang pasport Malaysia boleh melawat Korea Utara tanpa memohon visa. Bagaimanapun hubungan diplomatik antara Malaysia dan Korea Utara terputus pada 19 Mac 2021 kerana seorang warga Korea Utara telah diekstradisi ke Amerika Syarikat atas tuduhan pengubahan wang haram. Tradisi ini bermaksud Uh, perjanjian di antara dua negara yang mana sekiranya kesalahan dibuat di sana maka negara yang ini boleh menghantarnya ke sana untuk disabit kesalahan. Malaysia mengiktiraf Republik Rakyat China pada 31 Mei 1974 dan memutuskan hubungan diplomatik dengan Taiwan pada hari yang sama kerana prinsip antarabangsa yang kabur iaitu dasar satu China ataupun one China policy di mana negara-negara dalam dunia perlu memilih sama ada ingin membuat hubungan diplomatik dengan Beijing ataupun dengan Taipei. Menariknya, Menteri Luar yang memutuskan hubungan diplomatik dengan Korea Utara dan memanggil China sebagai abang besar ialah menteri yang sama pada tahun yang sama. Daripada semua hubungan diplomatik dengan negara komunis, memperbaiki hubungan dengan China adalah hubungan yang paling penting. Terdapat dua impak besar apabila Malaysia mengiktiraf Republik Rakyat China pada tahun 1974. Yang pertama, pertama, hubungan diplomatik bermaksud sokongan kepada kerajaan Malaysia. Pada awalnya pemimpin agung China iaitu Mao Zedong masih teragak-agak untuk menarik balik sokongan ke kepada Parti Komunis Malaya tetapi terdapat satu laporan bahawa beliau kemudiannya menyebut kepada Tun Razak di dalam satu pertemuan Ini masalah dalaman anda. Perkara dalaman dan anda sendirilah perlu uruskan. China tidak akan campur tangan di dalam hal ehwal dalam negeri Malaysia. Dalam erti kata mudah suka hatilah aa, buat apa saja tindakan asalkan ketenteraman awam terjaga sebabnya krisis dalaman sebuah negara boleh melimpah menjadi krisis antarabangsa. Dan nombor dua, pengesahan status kerakyatan tunggal oleh kedua-dua negara. Sebelum penubuhan Republik Rakyat China pada tahun 1949 China diperintah oleh Republik China yang kini hanya berkuasa di Taiwan. Sehingga tahun 2019 Republik China di Taiwan membenarkan orang Cina yang ada tinggal di luar negara mempunyai kewarganegaraan China kemudiannya kewarganegaraan Taiwan dan juga memegang pasport Taiwan Bagaimanapun apabila Republik Rakyat China mengambil alih kuasa kerajaan hanya membenarkan kewarganegaraan tunggal dan tidak membenarkan dua kewarganegaraan serentak atas faktor kesetiaan kepada negara Disebabkan pengiktirafan Malaysia ke atas China pada tahun 1974, isu dua kewarganegaraan telah selesai kerana kedua-dua negara tidak membenarkan dua kewarganegaraan serentak. Beijing menegaskan bahawa orang Cina yang mempunyai kewarganegaraan selain Cina bukan lagi warganegara Cina. Bermaksud sesiapa yang tinggal di Malaysia adalah rakyat Malaysia. Oleh itu terpulanglah kepada pasukan keselamatan untuk mengambil tindakan dalam bidang kuasanya sendiri bagi mengembalikan keamanan di tanah air. Lebuh raya ini yang dibina dengan usaha, keringat dan juga pengorbanan korban bagi memastikan generasi yang akan datang boleh hidup dengan aman damai tanpa perlu merisaukan apa-apa di tengah hutan ni dan hidup makmur dan lebih senang kerana jalan ni memendekkan perjalanan menggalakkan pertumbuhan ekonomi di antara pantai barat dan juga pantai timur Tambahan pula, janganlah kita lupa akan para anggota keselamatan yang banyak berjasa demi Malaysia tanpa mengira bangsa Melayu, China, India, Bumi Putra, Sabah dan Sarawak dan etnik-etnik lain yang berjuang bersama-sama demi Malaysia dengan harapan dan impian bahawa semua orang akan dapat hidup aman-damai bersatu padu tanpa rasa takut dan gerun akan pengganas bersembunyi di dalam hutan. Akibatnya sokongan uh, terhadap Parti Komunis Malaya berkurangan di dalam dan juga di luar negara. Hanya kira-kira 2,000 ahli PKM yang masih ada sepanjang tahun 1980-an dan ahli sejak ada pun semakin uzur dan hampir tiada ahli-ahli baru yang masuk. Kurangnya pengiktirafan di luar negara dan kekurangan sokongan di dalam negara menyebabkan PKM bersetuju akan gencatan senjata pada tahun 1989. Dengan termeterainya perjanjian hadiah pada tahun 1989 di hadiah-hadiah di Thailand lah. PKM bersetuju untuk menyerahkan senjata mereka sekaligus menamatkan serangan terhadap anggota keselamatan tanah air. Oleh itu, tiada lagi serangan hendap pada waktu malam. Perintah berkurung pada sebelah malam telah ditarik balik sejak tahun 1989 dan Jalan Raya Timur Barat telah dibuka kepada semua lalu lintas sepanjang masa sehinggalah pada hari ini. Hari ini Jalan Raya Timur Barat merupakan satu-satunya jalan penghubung antara negeri Kelantan dan negeri Perak, bertindak sebagai penghubung yang penting bagi pantai timur dan juga pantai barat. Beberapa penambahbaikan telah pun ditambah untuk melancarkan pemanduan di atas jalan raya selepas jalan raya ini lama siap. Pertama, lebih banyak lorong memotong telah ditambah kerana kecurunan yang curam menyebabkan kenderaan berat seperti lori dan bas bergerak begitu perlahan menyebabkan kesesakan lalu lintas di tengah-tengah pergunungan. Dua, dua buah terowong separa telah dibina di kawasan cenderung tanah runtuh yang telah dibina lama selepas jalan raya ini siap. Wikipedia kenapa tulis satu sahaja bila zaman Wikipedia ni pernah diupdate dan dikemas kini? Seiring dengan peningkatan jumlah kenderaan, kawasan rehat telah pun dibina sama ada oleh pihak berkuasa tempatan maupun pihak swasta. Kawasan rehat titiwangsa yang terletak di pertengahan Jalan Raya Timur Barat merupakan kawasan rehat milik bersendirian dengan kedai-kedai kecil uh, tapi dekat sini tak ada sesi minyak tau. Jambatan di antara dua belah Pulau Banding dibina separuh saja. Terdapat ruang untuk dua lorong lagi. Manalah tahu jika kalau jalan raya ini kalau nak dibesarkan, dilebarkan berkemungkinan pada masa depan jambatan ini mungkin boleh dilebarkan kepada empat lorong apabila terdapat lebih banyak kenderaan yang lalu lalang namun kemungkinan tambahan dua lorong pada masa depan mungkin memerlukan pertimbangan yang teliti kerana tambahan dua lorong akan menjadi lebih sempit seperti mana lorong yang sedia ada dia jambat Iko telah dibina berhampiran air banun untuk membolehkan hidupan liar menyeberangi jalan tanpa halangan lalu lintas. Manakala di tempat-tempat lain di sepanjang jalan raya, hidupan liar seperti gajah dan juga harimau akan melintas jalan jalan raya ini menjadikan semua kenderaan perlu berhenti. Beberapa tinggalan jalan raya asal masih ada seperti pos-pos kawalan keselamatan di kedua-dua hujung jalan raya yang dikendalikan oleh polis. Di beberapa bahagian jalan raya ini terdapat tinggalan kubu-kubu bedil ataupun pillbox yang tidak lagi digunakan oleh tentera. Saki-baki kenangan pembinaan jalan yang begitu sukar dalam keadaan yang begitu berbahaya demi masa depan atau itu masa kini yang lebih aman. Jikalau anda ingin memandu di jalan raya timur barat, jalan ini bermula di jeli di sebelah timur dan gerik di sebelah utara. Mungkin terdapat haiwan liar seperti gajah dan harimau berdekatan ataupun ingin melintas jalan. Jaga jarak anda dan jangan bunyikan horn atau menyala-nyala ke lampu kepada haiwan tersebut ataupun nak tengok gajah pijak kereta anda. Tiada sesi minyak di antara bandar jeli dan juga hentian lebih sejauh 110km. Pastikan kenderaan dan pemandu di dalam keadaan sihat walafiat. Selain kenderaan persendirian, beberapa uh, laluan bas ekspres di antara negeri Pulau Pinang, Kedah, Perak dan Kelantan juga menggunakan jalan raya ini sebagai sebahagian pada laluan bas. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu yang baru tentang jalan raya Timur Barat dan betapa pentingnya membina jalan raya untuk pertahanan dan pembangunan negara bersama-sama dengan membina jalan diplomasi untuk menuju perdamaian. Terima kasih sekali lagi kerana menonton dan jumpa lagi dalam video akan datang.